Bini saya pun baru bersalin dalam sebulan 2 minggu. Anak saya lah. Setakat ni saya boleh video call je lah. Ini kira momen penting lah untuk yang baby baru lahir. Kita orang kena nak jagalah suami isteri kan, sama-sama kan. Tapi itulah. Sabar. Kalah cakap masalah memang kalah. Isteri saya sedang sakit, kira sakit lah. Sebab 7 hari bulan ni dia akan pergi ke hospital Johor. Dia akan tahu tarikh dia akan dipotong, operation lah maksudnya. Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan, ramai rakyat Malaysia yang bertugas di Singapura terpaksa bergegas keluar sebelum mereka terperangkap di Malaysia dan hilang sumber pencarian mereka. Kesesakan yang luar biasa berlaku di laluan menuju ke Singapura yang memakan masa hampir 6 jam. Namun, mereka tidak menyangkakan nasib yang bakal menimpa mereka kemudian. Saya cleaner. Sekarang saya kerja dekat area Pasir Panjang, Alexandra. Kami bekerja di ward yang kira pandemic hot dari zone. Banyak yang ambil keputusan macam, oh tak apa, kita orang keluar 2 minggu, nanti 2 minggu lagi kita orang masuk balik. Tapi when you masuk ASG, you kena ada MOM punya approval. Itu yang kita takut nanti kita tak dapat. Ada juga majikan yang merumahkan pekerja mereka. Muhammad Fazli Bahrin, seorang penyelia pembersihan, sanggup mengharungi kesempitan ini bersama rakan tugas beliau. Banyak kan kat sini semua ada keluarga. So diorang macam ibarat macam diorang sanggup pasal kerja mencari nafkah untuk nafkah untuk keluarga diorang yang kat Malaysia. Namun, walaupun sesuap nasi di Singapura berbeza dari sesuap nasi di Malaysia, mereka tetap tabah menghadapi segala dugaan. Ejen hartanah berpengalaman Qurratu Ain Muhammad Yusof atau lebih dikenali sebagai Miss Q bersama suaminya Nasir Saleh adalah di antara sukarelawan yang mengambil inisiatif untuk mengagihkan makanan untuk pekerja Malaysia yang terdampar di Singapura. I'm at Pasir Ris actually. Okay, Pasir Ris ni is the one of the east side distribution collection for the makan-makan to be distributed to many locations. Okay, so that means all volunteers like Grab drivers, okay, volunteers, those with kenderaan, those vehicles will come here and collect their portion, collect their food here to be distributed to all the Malaysians who caught in the stranded from day one until today. Mereka mengumpulkan makanan yang didermakan oleh masyarakat di Pasir Ris sebelum dihantar ke lokasi merata Singapura. Jadi semua akan mengambil makanan ni masing-masing untuk hantar tempat-tempat yang mereka memerlukan. Tidak kira usia, mereka mengembeling tenaga untuk meringankan beban yang dihadapi oleh saudara-saudara kita dari Malaysia. The east side lah, east side punya distribution. Inisiatif yang dimulakan oleh Ghifari Razib kini telah berjaya menyedarkan masyarakat Singapura tentang nasib saudara kita dari Malaysia yang kini terdampar di Singapura.
Pergi dulu ah. Okay, bye-bye. Bye-bye, Uncle. Bye-bye, Uncle. Bye-bye. See you girls. Okay, see you. Okay, be safe. Okay, kita tengok. Actually bermulanya bila kita nampak posting dalam Facebook tu, kita bersaudara hashtag, we actually husband and wife decided to volunteer because kita ada kenderaan. Kan kenderaan ni Allah beri kita ni untuk juga bantu-bantu mana-mana yang patut kan. So we go down to the Pasir Ris, okay? Ke Pasir Ris petang tu memang every day setiap pukul 6. So from there we were given the task lah. Diorang tanya kita nak cover berapa banyak. So kita kata kita boleh cover berapa banyak, kita cover. Kita tak, kita just want to help out. Assalamualaikum. Ini makanan-makanan yang kita harus menghantar nanti ya. Ada 3 lokasi kita harus hantarkan pada mereka yang memerlukan. Destinasi pertama mereka adalah Camp Challenge di Admiralty Road West, di mana sekitar 200 pekerja Malaysia yang bertugas sebagai pembersih jalan di Singapura disediakan tempat berteduh oleh majikan mereka. Okay, sekarang kita berada di Admiralty Road East Camp Challenge yang mana ada sebahagian daripada Malaysian yang get stranded. Mereka bekerja di Singapore. They are actually ada kat sini lah. Tempat penginapan mereka provided by the company. Di sini ada lebih kurang dalam, kalau biasanya lah kita pun baru dapat panggilan daripada mereka yang mengatakan mereka ada 11 orang untuk satu bilik. Tapi sebenarnya mereka di sini sebenarnya ada lebih kurang dalam 200 pekerja. Kadang kalau kita beli nasi tu kita bagi 2. Kalau kita pergi kat kedai mamak kan banyak kan nasi kan, kita bagi 2. Kami betul-betul berterima kasih ya. Ini sangat membantu kami ya. Mudah-mudahan apa yang diberikan kepada kami ini dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada warga Singapura keseluruhannya. Sebab masih memberi peluang untuk kami dari Malaysia bekerja dan mencari nafkah di negara mereka. Begitulah tadi keadaan Malaysians yang ada tempat tinggal. Okey, mereka cuma mungkin kekurangan makanan. Jadi bila mereka kena stranded ni, they feel the pain. Wang ringgit dalam poket diorang sangat terbatas. So mereka makan Maggi je lah hari-hari. Jadi kita dengan ada bantuan daripada Singapura ni yang diketuai oleh Abang Razib kita bahagian timur, kita bersaudara. This is where we are here today, and insyaAllah hari-hari selanjutnya, esok, lusa dan tulat, panjang umur kita, insyaAllah selagi kita mampu kita akan berada di sini insyaAllah. Dari Admiralty Road West, Q dan Nasir bergegas ke Bukit Merah untuk menghantar makanan ke Siti yang baru sahaja menerima berita buruk dari majikannya akibat perintah circuit breaker yang ketika itu baru saja diisytiharkan. Beliau dan suaminya mengambil keputusan untuk meninggalkan 2 anak mereka demi menampung kehidupan keluarga mereka di Johor Bahru. Baru tak sampai 5 minit kot bos call. So dia confirm lah
Selasa memang start untuk 1 month. So saya tanya juga gaji ada, memang tak adalah. Kena tunggu suami balik, decide how lah. Sebab 1 month tu kita memang tak ada income kan. Okey, kita ada 2 orang anak kecil. Usia berapa kita? Satu 6, satu lagi bulan 7 ni masih 3. Dah berapa lama kita tak jumpa anak-anak? Ni kira 2 minggu lebih lah. So, if sambung sampai 15 ni, lah. So, kalau kita sambung ke Singapura punya, 2 months lah. Sebagai seorang ibu, pernah tak tinggalkan anak selama ni? Tak. Tak pernah. Cakap masalah memang kalah ni. Initially masa start PKP hari tu pun memang nak mengaku kalah. Tapi bapak dia, at least suami dia kuatkan hati sikit. Sebab kalau pergi sana dapat kerja, dia kata tak apa. Ini keluar pun memang kita tak boleh nak kerja dulu. Even yang kat sana pun still tak ada kerja kan sebab dia PKP. Menunggu di destinasi terakhir kami adalah Rahim dan Syukri yang bertugas sebagai pembersih di salah satu hospital besar di Singapura. Mereka merupakan antara petugas barisan hadapan dalam situasi COVID ini. Tempat yang macam lagi banyak disentuh, itu tempat itu kita akan tambah pembersihan. Contoh macam biasa satu hari tu kita akan buat macam 1 atau 2, itu dah enough. Sekarang kita akan tambah macam 3, 4 mengikut kawasan ward tu. Kadang-kadang dia macam ada lebih banyak pesakit yang positif, kita akan applykan macam dia punya hand door, banyak orang pegang, macam touch button, kita akan buat cleaning. Sebab disinfect, maksudnya disinfect dia punya virus. Bini saya pun baru bersalin dalam sebulan 2 minggu. Anak saya lah. Setakat ni saya boleh video call je lah. Ni kira momen penting lah untuk yang baby baru lahir. Kita orang kena nak jagalah suami isteri kan, sama-sama kan. Tapi itulah. Macam lunch tu kami memang disediakan makanan di hospital sebab kami bekerja di ward yang kira pandemic hot zone, jadi kita orang tak boleh keluar. Jadi makanan memang dia akan provide untuk makan kat dalam tanpa keluar. Dan balik baru boleh siap-siap mandi balik semua. Jadi makanan daripada Abang Jafari ni untuk kita punya dinner, balik mandi terus tidur. Kira macam dah tersedia rapi lah semua. Macam tak pernah putus ni. Saya kira bersyukur lah kira macam. Sedang kita di Singapura masih dapat bersama keluarga. Mereka terpaksa meninggalkan segalanya demi sesuap nasi. Demi sesuap nasi dibawakan kepada anda oleh ejen hartanah berpengalaman Miss Q.